Hai. So hari ni saya nak share benda yang basic actually, tapi ramai orang hari ni dia orang skip part ni. Itu yang membuatkan kita punya iklan hari ni tak berapa nak perform, kos mahal dan menjadi tidak relevan. Okay, so yang paling penting hari ni adalah kita punya customer avatar. Okay, so bila kita nak buat iklan, first of all kita kena tahu dulu siapa kita punya customer. That is why saya akan suggest, saya akan recommend, dan sesiapa saja pun bila nak bermula saja buat Facebook Ads atau Instagram Ads, you wajib kena buat customer avatar. Okay, so hari ni kita tengok majoritinya orang hari ni yang dia skip. Bila dia skip saja part untuk buat customer avatar ni, dia akan ada problem dari segi iklan dia. Sebab apa kita perlu buat customer avatar ni? Supaya hari ni iklan kita sampai kepada orang yang betul dan orang yang memang kita cari. Dan kita kena faham, kita kena understand bahawa we cannot sell everything to everybody. Betul tak? Bukan semua orang akan beli semua produk. Jadi kita perlu buat customer avatar. Kita kena kenal pasti dulu siapa audience kita, siapa targeted people yang akan beli produk kita. Barulah kita tunjuk iklan kepada mereka. Saya bagi contoh hari ni. Kalaulah kita jual produk-produk untuk contoh untuk orang nak kurus. Okay, kita cari produk untuk orang nak kurus, definitely kita kena jual dekat orang yang tak kurus, betul tak? Tapi kalau iklan kita sampai kepada orang yang kurus, mungkin mereka tak beli. Jadi ini yang menyebabkan hari ni iklan kita jadi tak relevan ataupun kos jadi terlalu mahal. Sebab iklan kita dapat kepada orang yang tak betul. So kita perlu buat customer avatar, kita perlu buat sedikit homework research untuk make sure iklan kita sampai kepada orang yang betul. Okay? Kalau anda suka video ni, jangan lupa like dan jangan lupa share kepada wall Facebook anda. Share kepada sesiapa saja yang anda kenal supaya benda ni boleh ramai lagi yang belajar secara percuma. Orang kata benda yang baik kita kena share, betul tak? So, jangan lupa share. Thank you for watching. See you soon.